Bam sini, Bam? Sekolah. Sekolah baru ke? Oh. Tak nak tunai. Oh. Bam bangun akhir dia ke? Hari pertama bangun akhir. No. Ton. Pintu. Gang. Jalan. Lambiknya ada makanannya. Ah, makanannya. Madi juga madi boleh. Tarik tu lah. Tarik tiba. Pegang. Pegang. Opat. Bayang. Aki badan. Seda. Ha? Aki badan. Seda. Iya. Kena. Sekolah. Demam. Oh, demam. Okey. Okay. Kau dah? Ha? Semua sekolah. Yang mau main luar. Ah, main luar je. Okey.